Kalau semua dalam video ni, saya nak terangkan sedikit cara kita boleh gunakan OBS Studio untuk kawal live streaming kita daripada Zoom ataupun mana-mana aplikasi video conferencing, contoh Skype, Webex dan semua tu. So, kalau kita tak nak live stream direct daripada aplikasi tersebut, kita boleh gunakan OBS sebagai cara untuk buat live streaming. Sebab dengan OBS, kita boleh tambah overlay-overlay yang lebih sesuai, kan? So, mula-mula pergi ke obsproject.com ni and then cuba download aplikasi OBS Studio daripada website ni. Dia ada Windows, Mac dengan Linux. So, dah download tu, kita install. Dia akan macam ni. Bila kita buka OBS tu, dia nampak macam complicated tapi sebenarnya tak. Okay, dalam setiap scene tu, kita kena bayangkan setiap scene tu apa yang kita nak paparkan kepada penonton lah. Live streaming contohnya. Kalau scene ni kita dah standby semua ni. Lepas tu kalau kita nak gerak ke scene 2, ada lain pula. Contoh kita boleh ada scene untuk pembukaan. Lepas tu di tengah-tengah ataupun penutup macam kredit semua tu lah. So kita bayangkan setiap scene tu lain-lain. Cuma setakat ni bila kita dah buka live OBS, source dia masih kosong. Tu dia jadi blank macam ni. Tak ada apa-apa dalam ni. Alright. So kita kena tambah sesuatu. So misal katalah sekarang kita nak, kan kita nak ambil daripada Zoom ke OBS. So caranya senang. Buka dulu Zoom. Kita dah, contoh kita dah buka live meeting ni. Ataupun kita dah test run our live meeting. Saya tak dapat onkan kamera saya sebab saya sedang gunakan kamera untuk record ni. Saya bayangkan ini adalah live. Nampak? Live. Lepas tu kita ke OBS pula. Nampak tak macam kosong. So kita tambah. Sebab kita kalau Zoom kita tak nak ambil keseluruhannya, kita guna, bukan kalau kita guna display capture tu, dia akan capture keseluruhan display tu. Nampak tak apa-apa cantik lah sebab dia ambil semua ikon tu. So kita ambil window capture. Window capture maksudnya bahagian tertentu dalam screen kita yang kita nak capture. Contoh kalau Zoom kita ada dua penceramah umpamanya, kita nak ambil satu penceramah, satu lagi penceramah lain kan. So kita guna window. So kita crop window muka penceramah satu, satu lagi muka penceramah dua. So sekarang kalau Zoom, sebab saya tak dapat testing dua penceramah, bayangkan sahaja ada dua penceramah kat sini. So bila kita ke ABS ni, so kita boleh kata Zoom speaker one kan, contoh kan, create. So dia akan suruh kita pilih mana. So dia pilih Zoom meeting. Capture method ni kalau Windows 10 lebih sesuai, kita tukar ke yang terakhir tu, Windows 10 graphic capture. Kalau automatic tu dia akan jadi blank macam ni. So pilih window graphic capture. Nampak tak? So okay. So bayangkan sekarang ni view Zoom keseluruhannya, tapi kita tak nak tunjuk semua. So, kita kalau kita just resize macam ni automatic, dia akan resize keseluruhan screen. So sekarang kita kena gunakan, tekan alternate. Tekan dulu alternate di keyboard. Lepas tu baru tarik. So kita boleh crop. Tolak I crop. Bayangkan saja ni speaker satu tu. Contoh dia. Crop. Lepas tu kita tarik dia ke bahagian ni. Kan? Ni speaker satu. So kalau nak, kita boleh tambah lagi satu. Kalau nak duplicate pun boleh. Kalau nak buat menu pun boleh. Contohlah saya buat menu sekali lagi. Zoom. Speaker dua. Okay. Sama juga proses dia sebab kita berada pada Zoom meeting yang sama. Kita hanya positionkan kita punya view sahaja, window yang kita nak crop tu. Bayangkan kita crop lah kan. So ambil yang ni. Lepas tu okay. Sama juga alternate. Bayangkan speaker seorang lagi kat belah ni lah. Okay, ni kos satu lah. Okay, dah siap. So letak kat tepi ni. So bila mana Zoom tu dibuka, kalau ada dua speaker, kita kena pastikan testing kita betul-betul. Kita boleh pastikan wajah speaker tu di sana. Okay, dah siap contohnya. So lepas tu kita nak tambah lagi overlay kan. So pergi ke image. Tambahlah contoh overlay name untuk speaker 1. Okay. Contoh, you create your name. Buat your name, nama file sendiri. So tekan browse. Cari, make sure semua file dalam satu folder. So cari apa yang kita nak letak. Contohlah saya letak nama, you know, my course ni. So bayangkan ni satu. Nampak? Ni satu nama. So kita dah add satu. Lepas tu kita tambah satu lagi. Sama juga proses, ulang saja. Image. Contoh overlay
name speaker 2. Okey. Kan okey. Sama juga, ulang saja proses dia. Dia bayangkan setiap benda ni dia macam overlay atas satu benda yang lain. So dia nampak macam agak senang digunakan. Taklah susah sangat kan. Okey, contoh sebab dia ada 2 dah sekarang. Lepas tu nak tambah lagi background semua tu, tambah sahaja, tambah image. Background umpamanya, sebab kalau kosong tak cantik kan. So tambah je. Sama juga background, carilah background yang sesuai. Contohlah saya tekan background ni. Nampak tak setiap kali kita tambah dia santai dia saja, kita boleh tarik ke belakang. Okey. So dia nampak kosonglah sebab kamera tu belum buka kan. So kalau nak anda ada frame tu, kita just cari, kita letak frame je. Semua overlay saja kat atas tu. Sekarang contoh saya nak tambah lagi. Saya nak tambah lagi lower third, contoh kan. Lower third tu bahagian bawah tu. Saya boleh tambah lower third. Contoh ni contoh saya buatlah. Okey. Lower third, lepas tu letaklah kat mana-mana. Okey. Lepas tu adjust lah sendiri kan. Kalau nak text yang scrolling tu, kita gunakan tambah text GDI ni. Okey, just panggil saja scrolling text. Okey. Dalam keadaan sihat, contohnya lah kan, tambah je teks itu. Okay, dia dah scroll kat bawah tu. Tapi bila kita tambah teks macam ni, bila kita tambah teks macam ni, dia taklah automatik tu kan. So lower third ni, teks scrolling teks tu, tambah filters. Okay, right click, tambah filters. Tambah pula kat sini scroll. Okay, scrolling. So, bila kita dah tambah scroll, kita boleh start decide kita nak laju ke, nak cepat ke, nak loop ke. Loop tu maksudnya dia ulang-ulang lah. Sekarang saya nak loop. So, tu sahaja. So, add filters. Ingat lah. So, tambahlah apa saja. Lepas tu, dah ready. Macam mana nak broadcast? Before kita broadcast tu, kita kena pastikan kita ke setting dulu. Check bahagian stream ni. Tukar ke FB Live. Kalau nak YouTube pun boleh. FB Live. Kalau fb.live.producer, ambil stream key ni, copy je stream key ni, masuk dalam sini. Okay, copy paste. And then bila dah ready, tekan je start broadcasting. So dia akan broadcast kepada stream tadi lah. So misal katalah tiba-tiba kita tengah control, kita nak tutup sesuatu benda, kita boleh tutup kat sini. Okay, kalau nak cipta scene lain, just tekan scene lain. Contoh scene baru, opening. Kita boleh cipta opening lain. Contoh kita boleh letak contoh benda lain. Lepas tu baru dia transition ke. Dia baru transition ke tu lah. Fading untuk transition tu kat sini. Kita boleh ubah kalau kita nak fading lain. Kalau nak tambah fading lain pun ada. Slide, swipe semua tu. Ni basic lah sebenarnya. Ni cara paling mudah kita nak imagine cara kita capture daripada zoom semua tu lah. Boleh guna untuk Skype semua tu sama. Cuma PC tu kalau boleh spek dia tinggi sikit sebab kita run banyak benda sekaligus ni. Kita ada Zoom, kita ada apa ni, OBS juga. Satu lagi kelajuan internet lah. Kalau sebab bayangkan tengah Zoom lepas tu ada pula rakaman. So dua-dua internet tu kena laju. Kalau tak nanti salah satu bahagian tu akan lag ataupun slow. Alright. Satu lagi kalau Facebook Live tu setiap kali kita nak start broadcast, kita kena ambil update stream key tu. Itu sahaja tutorial OBS kali ni. Kalau ada apa-apa boleh tinggal di ruang komen. Saya cuba menjawab. Tapi elok kalau kita explore juga fungsi-fungsi lain dalam OBS ni. Baiklah, terima kasih.